أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه موالى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين الإمام زكريا شرف النووي، وصاحب مترجم هذا الكتاب للإمام حضرة المرحوم الحبيب أحمد بن محمد بن صميد، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين وفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى سلفنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada minggu yang lalu kuliah kita anjuran Masjid Al-Abdul Razak ini telah pun kita mulakan pada bab yang ke-48, ya. Telah pun kita mulakan pada bab yang ke-48. Maka hari ini kita akan sambung daripada bab yang ke-48 yang memperjelaskan berkenaan tentang bab tahdhir min idza'i salihin wa dha'afah wal masakin, ya. Yaitu bab yang memperjelaskan tentang menyakiti, ancaman dari menyakiti orang-orang salih, kaum yang lemah, dan juga orang-orang fakir miskin. Diperjelaskan oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala berkenaan tentang bab ini, ya, yang mana Imam Nawawi memperjelaskan di antara hadis-hadis yang beliau muatkan di dalam bab ini juga telah beliau sebutkan pada hadis-hadis yang lalu. Salah satu daripadanya adalah hadis yang berada pada nombor 385, ya, pada bab yang ke-47, yang hadis tersebut berbunyi, ya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, ya, Allah Subhanahu wa taala telah memperjelaskan, iaitu ia berupa hadis qudsi, ya, apa Allah Taala jelaskan menerusi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah memperjelaskan barang siapa yang memusuhi kekasih aku, maka aku memberitahukan padanya bahawa ia akan kuperangi. Tidaklah seorang hamba-Ku itu mendekati padaku dengan sesuatu yang amat kucintai lebih daripada apabila ia melakukan apa-apa yang telah kuwajibkan padanya. Dan tidaklah seseorang hamba-Ku itu mendekat kepadaku dengan melakukan hal-hal yang sunnah sehingga akhirnya aku mencintainya. Apabila aku telah mencintainya, maka akulah telinganya yang ia pakai untuk mendengarkan, akulah matanya yang ia pakai untuk melihat, akulah tangannya yang ia pakai untuk mengambil, dan aku pula lah kakinya
yang ia pakai untuk berjalan. Jikalau ia meminta sesuatu padaku, pasti ku berikan. Dan jikalau ia mohon perlindungan padaku, pasti ku lindungi. Ini riwayat Imam Bukhari rahimallahu ta'ala. Ya. Dan juga Imam Nawawi rahimallahu ta'ala ada memperjelaskan bab yang ke-48 ini juga ada juga hadis daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, ya. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas pada hadis yang ke-261, ya. 261. Naam, ada di sini hadisnya. Maka saya bacakan hadisnya para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Diperjelaskan an Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, ya, daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an katanya, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ataupun kita bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita semua ada 6 orang selain beliau sallallahu alaihi wasallam. Kaum musyrikin lalu berkata, usirlah orang-orang 6 itu, supaya mereka tidak berani bersikap tidak sopan kepada kita. 6 orang itu ialah saya yang merawikan hadis ini, Ibnu Mas'ud, seorang lagi kabilah Hudzail, Bilal, dan 2 orang lagi yang tidak saya sebut namanya. Mereka ini dianggap tidak setaraf derajatnya oleh kaum musyrikin kalau duduk-duduk bersama mereka. Hal itu mengesan sekali dalam jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedalam yang dikehendaki oleh Allah pengesanannya. Beliau mengusikkan itu dalam jiwanya, kemudian turunlah firman Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah, katanya, ya, dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-52. Lebih kurang tafsiran pada ayat tersebut memperjelaskan, janganlah engkau mengusir orang-orang yang menyeru kepada Tuhannya di waktu pagi dan petang, yang mereka itu sama menginginkan keridaan Allah Ta'ala belaka. Dan juga Imam Nawawi rahimallahu ta'ala ada menyebutkan hadis, ya, hadis pada bab yang ke-48 ini, tetapi hadisnya telah pun disebutkan pada hadis yang ke-262, ya, 262 daripada Abu Hurairah, ataupun disebut Abu Hubairah A'idh bin Umar Al-Muzanni, katanya, ya, daripada Abi Hubairah, iaitu A'idh bin Amr Al-Muzanni, wa huwa min ahli bai'atir Ridwan radhiyallahu an, yang mana sahabat yang bernama A'idh bin Amr Al-Muzanni ini daripada kelompok Bai'atur Ridwan, yang telah pun dijelaskan berkenaan tentang Bai'atur Ridwan, bahawasanya Abu Sufyan mendatangi Salman, Syuaib, Bilal dalam kelompok sahabat. Mereka lalu berkata, pedang-pedang Allah belum lagi bertindak terhadap musuh Allah sebagaimana tindakan yang semestinya. Yang dimaksudkan musuh Allah ialah Abu Sufyan itu, sebab dikala itu ia masih menjadi kafir. Abu Sufyan ini adalah ketua orang Mekah. Ya, anaknya Abu Sufyan, kalau tidak silap saya namanya Muawiyah, juga merupakan seorang sahabat Nabi SAW, dan ia merupakan governor wilayah negeri Syam. Pada saat tu negeri Syam besar, para jemaah sekalian, bukan seperti sekarang. Sekarang negeri Syam kecil. Negeri Syam dulu termasuk apa? Semenanjung Mesir, semenanjung Palestin, Jordan, ya. Dan kalau tidak silap saya, negeri Syam ni ada 5 ataupun 6 negara. Ya, kalau kita lihat sekarang lah yang dimaksud dengan Syam. Tapi yang dimaksud Syam dulu tu, kalau kita lihat dekat world map ada 5 negara. Tapi tapi Syam sekarang ini dah tak ada seperti yang dijelaskan seperti Syam yang dulu. Syam sekarang ini berada di negeri Syria. Ya, berada di negeri Syria yang disebut dengan Damsyik.
para jemaah sekalian, ya. Abu Bakar berkata, adakah engkau mengucapkan itu kepada sesepuh Quraisy dan penghulu mereka? Abu Bakar berkata, ini kerana mengharapkan supaya Sufyan masuk Islam, bukan kerana melukai hati para sahabat yang berkata di atas. Abu Bakar lalu mendatangi Nabi SAW kemudian memberitahukan apa yang terjadi itu. Nabi SAW bersabda, hai Abu Bakar, barangkali engkau menyebabkan mereka menjadi marah. Sebab ucapanmu itu, jikalau engkau menyebabkan mereka marah, niscaya engkau menyebabkan 3 kemurkaan Tuhanmu. Kemudian Abu Bakar mendatangi orang-orang tadi lalu berkata, wahai saudara-saudaraku, saya telah menyebabkan engkau semua menjadi marah. Bukan? Mereka menjawab, tidak, semoga Allah memberikan pengampunan padamu, wahai saudaraku. Hadis ini riwayat Imam Muslim. Maka kalau kita lihat hadis yang bab yang ke-48 ini telah pun sebanyak 3 potong hadis telah pun disebutkan oleh Imam Nawawi pada bab-bab sebelumnya. Maka Imam Nawawi pun mendatangkan satu saja hadis lagi di dalam bab yang ke-48 ini, yang mana hari ini kita akan baca bab ini. Ya, dijelaskan wa an Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla salatas subhi fahuwa fi dhimmatillah fala yatlubannakumullah min dhimmatihi bi syai' fa innahu man yatlubhu min dhimmatihi bi syai'in yudrikhu thumma yakubbahu na'am ala wajhihi fin nari jahannam, rawahu Muslim. Apa maksudnya ni para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Dari Jundub bin Abdullah radhiyallahu an katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa bersembahyang subuh maka ia dalam tanggungan Allah, maka itu janganlah sampai Allah itu menuntut kepadamu semua dengan sesuatu dari tanggungannya. Maksudnya, jangan sampai meninggalkan solat subuh, sebab kalau demikian lenyaplah ikatan janji untuk memberikan tanggungan, keamanan dan lain-lain antara engkau dengan Tuhanmu. Sebab sesungguhnya sesungguhnya barang siapa yang dituntut oleh Allah dari sesuatu tanggungannya, tentu akan dicapainya. Ya, ini tidak mungkin terlepas. Kemudian Allah akan melemparkannya atas mukanya dalam neraka Jahannam. Hadis riwayat Imam Muslim. Baik para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat dalam bab yang ke-48, diperjelaskan oleh Imam Nawawi ancaman dari menyakiti orang-orang soleh, dan juga ancaman menyakiti orang-orang lemah, dan juga ancaman menyakiti orang-orang fakir miskin. Fakir miskin. Minta maaf para jemaah sekalian, saya tak tahu mana saya taruh cermin mata saya. Sebab tu kalau awak tengok hari ni, kecil je mata saya para jemaah sekalian. Bukan tak nampak, tapi tak jelas para jemaah sekalian. Lagi satu, biasa awak nampak kan saya ada taruh mikrofon dekat sini kan. Mana tu mikrofon taruh pun tak tahulah para jemaah sekalian. Cari-cari tadi tak cari tadi tak jumpa. Saya harap suara saya ni dapat para jemaah dengar dengan jelas lah. Minta maaf lah, kita umur dah tua lah para jemaah sekalian. Mata pun tak clear. Baik, dalam hadis ini diperjelaskan kalau kita lihat bab ini, ancaman menyakiti orang-orang soleh, menyakiti orang-orang yang lemah, dan menyakiti orang-orang yang orang-orang fakir miskin. Tadi pertama hadis yang hadis yang ke-385 sudah diperjelaskan berkenaan tentang yang mana Allah Subhanahu wa taala telah pun menjelaskan kepada kita melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana maksud dari hadis tersebut, kita tidak boleh
menyakiti orang. Salah satu daripada hamba-hamba Allah Ta'ala yang tak boleh kita menyakiti adalah Allah sebut dekat situ waliyan. Ya, waliyan ataupun disebut dengan wali. Apa ini wali para jemaah sekalian? Ya, wali adalah perkataan singular. Plural dia apa para jemaah sekalian? Jamak dalam bahasa Arab plural disebut jamak. Apa dia? Aulia. Itu dia. Ya. Wali ada juga ulama jelaskan ia merupakan kekasih Allah. Saya rasa saya dah jelaskan hadis yang ke-385 pada beberapa minggu yang lalu para jemaah sekalian ya, tapi ini kita refresh balik sikit sajalah para jemaah sekalian ya, kita refresh balik. Jadi bagaimana ya kalaulah kita tak boleh menyakiti orang, apalagi orang itu adalah kekasih Allah, lagi tak boleh kita menyakitinya. Sebab yang memelihara orang-orang kekasih Allah ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik kekasih Allah itu masih hidup ataupun kekasih Allah itu telah wafat. Apatah lagi kalau orang itu bukan hanya menyakiti, tapi apa? Dia mengkafir-kafirkan orang. Tak setuju dengan pendapat orang ini, ya, walaupun orang ini dia ada karangan kitab dan sebagainya, akhirnya apa? Dia langsung apa? Tengok ni penjelasan ulama ni. Dia sebut dekat dalam kitab dia, ini tak boleh ni, kafir ni. Setelah saya katakan dalam beberapa pengajian-pengajian kita ni tak sampai ke level seperti level ulama ni, tak sampai kita para jemaah sekalian. Tak sampai. Sedangkan ulama yang hakiki, ulama yang sejati, ya, yang kita boleh lihat di era zaman sekarang ini, salah satu daripadanya adalah apa? Adalah guru kami, iaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, ya, Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Minta maaf para jemaah sekalian, ada orang bilang tak apa ya, mata ustaz kecil. Minta maaf para jemaah sekalian, saya pun cari mana tadi cermin mata dah tak jumpa dah mana. La ilaha illallah. Ya, hatta ulama yang benar-benar dikatakan ulama, masuk dalam kategori ulama pun mereka tak berani untuk nak mencerca ataupun nak menghina ataupun nak menyakiti, lebih dari itu lagi mengkafirkan. Tak berani mereka. Ya. Kalau dah ulama sebegitu tak berani, siapa pula kita yang ibadah kita 5 waktu ibadah kita ni compang-camping. Masih lagi ada orang-orang cuba untuk, yalah, faham-fahamlah para jemaah sekalian ya, fahaman-fahaman zaman-zaman sekarang seram kita tengok. Ya, seram kita tengok. Benda yang basic-basic tak nak dibahas, tapi nak dibahas benda yang tinggi-tinggi. Allahu Akbar. Ini problem para jemaah sekalian. Ya, maka dan juga dalam hadis-hadis yang lain yang tadi dijelaskan oleh Imam Nawawi pada hadis yang ke-261, 262, hadis yang ke-385, ya. Apa kena mengena dengan bab ni para jemaah sekalian? Nah, kena mengena dengan bab ni, satu dijelaskan kalau tak boleh kita menyakiti orang soleh, jadi Imam Nawawi mendatangkan hadis dari Rasulullah SAW. Tak boleh menyakiti orang yang lemah, ya, walaupun dari segi bentuk ucapan. Walaupun dari segi bentuk ucapan, seperti hadis yang ke-261 dan hadis yang ke-262, sampai Rasulullah SAW menegur kepada para sahabat-sahabatnya. Walaupun orang itu tidak faham tentang agama Islam, ataupun orang itu dia baru masuk Islam, ataupun dia nak masuk Islam, tak boleh kita cerca dia. Tak boleh kita menyakiti dia. Ya. Dan ada juga hadis-hadis Nabi SAW yang lain, yang Nabi SAW memperjelaskan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, ya, falyukrim jarahu, kata Nabi SAW.
barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, maka muliakan jirannya. Jirannya, tengok para jemaah sekalian. Jadi jiran di sini adalah apa? Kita punya neighbor lah. Jadi bagaimana para jemaah sekalian? Tak boleh kita menyakiti orang, walaupun neighbor itu bukan orang Islam. Apatah lagi neighbor itu adalah neighbor orang Islam. Tak boleh kita menyakitinya. Walaupun mungkin ada tak kenalah dengan kita, ya. Dia punya voltage tu, dia punya ya, dia punya internet sistem tu ada tak kenalah dengan kita, mungkinlah, ya, adalah biasalah sifat manusia para jemaah sekalian. Kadang-kadang dia ada cekcok sikit, lagi tu lagi ni, lagi tu lagi ni lah, bising sikit. Tak boleh kan, zaman sekarang saya pelik tengok, ya, dekat Facebook, ya, ada berita-berita online kita tengok, ya, orang tu tengah tengah cat rumah ke, tengah bersihkan rumah ke, ada orang nak tumpang lalu, dia pukul orang tu dah sampai berdarah kepala orang tu. La ilaha illallah. Ada orang masak bau sikit, tak boleh komplain. La ilaha illallah. Bising sikit, tak boleh komplain. La haula wala quwata illa billah. Komplain. Saya bila tengok dekat Facebook tu, aku nak komen tak nak, aku nak komen tak nak. Isteri saya bilang apa? Jangan, you ustaz, nanti kau orang nampak kau, nanti orang nampak tak bagus juga. Kalau tak boleh bising-bising, pergi tinggal kat hutan. La ilaha illallah. Pergilah tinggal kat hutan. Lagi senang, tak ada bising. Tapi siap, nanti kalau kena kacau dengan kera ke, kena kacau dengan rimau ke, kena kacau dengan ular ke, pada muka. Ya. Jadi bagaimana? Tak boleh kita ganggu orang. Nabi SAW pun ada jiran para jemaah sekalian. Sampai-sampai jiran Nabi SAW ada, dia diperjelaskan bahawasanya pernah dahulu kala sepasang suami isteri ni mengupah anaknya. Apa dia jelaskan? Aku kasih kau upah, kalau kau nampak Muhammad jalan, ludah. Ibarat kalau orang, kalau katakanlah saya nampak awak jalan, saya nampak awak jalan, oh dia ni dah, puih, dia ludah. Apa pasal? Membuktikan apa para jemaah sekalian? Saya benci dengan awak. Maka pada satu hari Nabi jalan, Nabi tak nampak budak ni. Mana pergi budak ni? Tak ada. Maka Nabi kan pun perintahkan sahabat-sahabat cari, mana pergi budak ni? Diperjelaskan apa? Ya Rasulullah, ada jiran, kita dah jumpa rumah budak ni. Budak dia tengah sakit ya Rasulullah, tapi dia orang Yahudi. Kata Rasulullah, tunjukkan aku mana rumah dia. Maka sahabat pun tunjuklah kepada Nabi SAW rumah orang ni. Apa dibuat oleh Nabi SAW para jemaah sekalian? Ya. Apa yang dibuat oleh Nabi SAW? Nabi apa? Nabi datang ke rumahnya. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ini akhlak Nabi SAW. Nabi datang rumahnya para jemaah sekalian. Agak-agak kalau benda ni terjadi pada kita datang tak kepada dia? Kita datang para jemaah sekalian. Jadi inilah, ya, asyik-asyik kacau aku kan. Rupanya dia sakit padan muka dia. Dia sakit apa? Kodong tak kaki dia. La Allah, dia sumpah serana, kodong kaki, kodong tangan. La ilaha illallah. Tak mati-mati lagi. La ilaha illallah. Oi, masya-Allah. Teruk betul bagi jemaah saya. Marah, ya. Tapi Nabi datang rumah dia. Ya. Nabi datang rumah dia, kali bapak dia buka pintu. Bapak dia nampak Nabi, bapak dia tanya, kenapa kau datang rumah aku? Ada apa? Ya. Maka bagaimana? Isteri dia pun jawab, sudahlah. Ya, isteri dia nampak Nabi datang. Ya, kalau dalam bahasa kita ginilah, isteri bilang, sudahlah, kasih Muhammad masuk. Muhammad tak pernah buat tak baik pada kita. Kita yang upah anak kita, suruh buat benda tak baik pada Muhammad. Muhammad tak pernah kacau kita. Maka suami bila isteri cakap gitu, masuklah. Mana anak engkau? Aku dengar dia sakit. Dia sakit. Boleh aku jenguk dia ke? Maka Nabi pun jenguklah budak ni. Ya. Nabi pun jenguklah budak ni. Bila Nabi jenguk budak ni, Nabi pegang kepala budak ni. Panas. Sakit. Ya. Akhirnya apa? Nabi pun jelaskan kepada budak ni. Kau nak baik tak budak ni? Budak ni tengok Nabi. Lepas tu dia tengok bapak dia. Kalau kau nak baik, kau ikut aku baca apa. Akhirnya apa?
Budak ni nak ikut, tapi budak dia tengok bapak dia. Bapak dia bilang apa? Ikut apa bapak Kasim cakap. Ikut apa bapak Kasim cakap. Dalam bahasa Arab dia sebut ati' Abul Qasim katanya. Ya, ati' Abul Qasim. Ikut taatlah kepada bapak Kasim. Kenapa dia sebut Nabi SAW tu dengan nama bapak Kasim? Kenapa? Sebab Nabi ada seorang anak lelaki yang bernama Qasim. Ya, Nabi ada seorang anak lelaki yang bernama Qasim, tapi meninggal dalam dalam usia kecil. Jadi tak ada zuriat. Apa diajarkan oleh Nabi SAW? Nabi ajarkan kepadanya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya, Nabi ajarkan kepadanya. Akhirnya apa para jemaah sekalian? Budak ni pun ikut. Bila habis mengucap 2 kalimah syahadat, budak ni pun meninggal. Ini ada sejarah ni para jemaah saya, sejarah. Tengok. Ini orang usik, orang ganggu tau. Tapi Nabi ajarkan agak-agak budak ni hujung ajalnya tu dengan 2 kalimah syahadat. Dia dapat mengucap 2 kalimah syahadat. Dia pergi mana? Dia pergi syurga. Kalau dia tak dapat mengucap 2 kalimah syahadat, dia ganggu Nabi SAW, mana pergi dia? Ini akhlak Nabi SAW. Nah, begitu juga para jemaah sekalian, pada hadis yang ketiga ini, ya, hadis yang ketiga, hadis yang ke-388 dalam bab yang ke-48 ini, ya, diperjelaskan, barang siapa sembahyang subuh maka ia adalah di dalam tanggungan Allah, maka itu janganlah sampai Allah itu menuntut kepadamu semua dengan sesuatu dari tanggungannya. Maksudnya, jangan sampai meninggalkan solat subuh. Sebab kalau demikian, lenyaplah ikatan janji untuk memberikan tanggungan, keamanan dan lain-lain antara engkau dengan Tuhanmu. Pendekkan cerita macam ni para jemaah sekalian. Dalam agama Islam, kita diwajibkan sembahyang satu hari 5 kali. Tak boleh sekali, tak boleh 2, tak boleh 3, tak boleh 4. Mesti 5. Ya? Dan ibadah 5 waktu ini merupakan ibadah yang wajib, yang tak boleh kita tinggalkan dan tak ada alasan untuk kita tinggalkan. Tak ada alasan untuk kita tinggalkan. Tak boleh. Maka di antara solat-solat yang 5 waktu tersebut, ada satu solat namanya solat subuh pada pagi hari. Maka bila pada pagi hari, kita pun perlu melaksanakan solat subuh ini, walaupun dalam keadaan apa sekalipun. Sampai kita dalam keadaan musafir, sampai kita dalam keadaan tidak musafir, kita dalam keadaan sakit, kita dalam keadaan tak sakit, kita dalam keadaan COVID-19 ke, tak ada COVID ke, apa saja, tetap kena laksanakan. Maka pada solat subuh ini para jemaah sekalian, ya, setiap solat memanglah ada memang banyak sekali keterangan-keterangan yang memperjelaskan tentang kemuliaan dan pahala besar ibadah solat ini. Salah satu daripada hadis yang masyhur yang mana Nabi SAW memperjelaskan, man aqama as-salah faqad aqama ad-din. Wa man taraka as-salah faqad hadama ad-din. Atau kama qala Nabi SAW. Barang siapa yang menunaikan solat, maka teguhlah apa? Tiang agamanya. Barang siapa yang tinggalkan solat, maka robohlah tiang agamanya. Maka oleh yang demikian, walaupun mungkin kita tidur nyenyak, ya, dan sebagainya, bila dah sampai waktu subuh bangun, jangan tak bangun. Dan kalau boleh para jemaah yang dirahmati Allah, kita habis daripada melaksanakan solat subuh ni, ya, ada hadis tu para jemaah sekalian, barang siapa yang melaksanakan 2 rakaat sebelum subuh. Maksudnya sebelum dia solat subuh, dah masuk waktu, tapi dia solat qabliyah subuh lah, senang cakap. Disebut dengan apa? Disebut dengan sunat fajar. 2 rakaat. Itu pahala dia apa para jemaah sekalian? Raka'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat solat subuh lebih baik daripada dunia dan isi dunia.
Dan terdapat beberapa amalan-amalan para jemaah sekalian yang mana Nabi SAW membacanya kerana satu, ya, bila Sayyidina Abbas radhiyallahu an tidur di samping Nabi, tahu-tahu dijelaskan dia ni apa? Dia ni pun apa? Pusing dan tangannya pun terkena ke tempat tidur Nabi. Tapi bila terkena tempat tidur Nabi, dia pegang-pegang, dia pun tersadar, kenapa bila aku pusing ni tengah tidur, tangan aku terkena Nabi, kenapa tak kena badan Nabi? Rupanya Nabi tengah apa? Membaca doa. Maka dia pun bangun, dia pun cepat-cepat bersihkan badan dia, dia pun mendekati Nabi, dia pun tanya dengan Nabi SAW, apa yang kau baca? Ajarkan kepada aku, wahai Rasulullah. Ya, ajarkan kepada aku, wahai Rasulullah. Dan juga Nabi SAW ada juga hadis yang meriwayatkan bahawasanya tiap-tiap pagi malaikat membaca ini memuji pada Allah Ta'ala. Apa dibaca? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah sebanyak 100 kali. Sebanyak 100 kali. Lepas tu malaikat ajarkan Nabi baca doa, panjang doanya. Tapi sangat-sangat baik doa dia para jemaah sekalian. Lepas tu ada lagi wirid-wiridnya yang untuk dibaca, ya, untuk dibaca, lepas tu baru solat subuh. Ini wirid ni para jemaah sekalian, wirid sebelum solat subuh ni, saya sering mengatakan, siapa kalau nak wirid yang telah disusun oleh Habib Umar bin Hafidh di dalam kitabnya Khulasatul Madad, WhatsApp saya akan kasih. Ada dekat dalam kitab tersebut para jemaah sekalian, ya, ada dekat dalam kitab tersebut. Ya, insya-Allah saya akan share para jemaah sekalian, ya. Saya akan share nanti insya-Allah di dalam Facebook nanti insya-Allah, ya. Sangat-sangat baik para jemaah saya untuk kita baca. Sangat-sangat baik untuk kita baca. Saya akan share nanti insya-Allah para jemaah sekalian, ya. Saya akan share. Siapa nak kitab wirid Habib Umar, WhatsApp saya 84447405. Saya akan kasih, ya. Ada payment, tak ada payment para jemaah sekalian, tak ada. Doakan saya sihat walafiat, sudah habis cerita, selesai, ya. Lepas tu solat subuh, habis solat subuh baca wirid selepas subuh. Itu pun ada, ya, yang mana Nabi SAW tak pernah lepas baca ni. Dan para alim ulama pun ada juga ditambah dengan doa ni sampai masuk waktu syuruk. Matahari dah terbit masa kan. Sunnah ni apa? Sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Habis sembahyang sunat isyraq 2 rakaat, sembahyang apa? Sembahyang duha para jemaah sekalian. Lepas tu baca doa solat duha. Ada dekat dalam kitab Khulasatul Madad tu ada. Ulama jelaskan apa? Ya, hadis Nabi SAW jelaskan, barang siapa yang solat 2 rakaat sebelum solat subuh, lepas tu dia solat subuh, dan habis solat subuh dia tak bangun, dia duduk atas sejadah, dia wirid sampai terbit matahari, dan dia solat isyraq, lepas tu dia solat duha, maka pahala dia seperti ia melaksanakan ibadah haji sempurna. Kenapa saya sebut sempurna 3 kali? Sebab dalam hadis tu sendiri jelaskan taman. Ya, Rasulullah sempurna, orang itu mendapatkan pahala seperti menunaikan ibadah haji. Subhanallah, la ilaha illallah. Tengok. Sebab itu dalam hadis ni diperjelaskan apa? Jangan tinggalkan sembahyang subuh. Dan kalaupun ada orang tinggalkan ataupun lambat sembahyang subuh, kita jangan hina dia. Engkau tak subuh tak. Engkau neraka engkau. Jangan. Tak boleh, ya. Tak boleh. Jangan para jemaah sekalian. Tak bagus buat demikian. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah keterangan hadis, ya, yang kita baca pada hari ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan dengan adanya kita baca hadis ini, maka selesai kita bab yang ke-48. Dah habis dah Ustaz bab. Sebab bab yang ke-48 ni very short para jemaah sekalian. Ya, dan hadis-hadisnya pun ada 3 potong hadis di dalam bab yang ke-48 yang telah disebut oleh Imam Nawawi pada bab-bab yang terdahulu. Maka Imam Nawawi tambah lagi 1 hadis saja dekat dalam kitab, dekat dalam bab yang ke-48 ini. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan insya-Allah minggu depan kita akan teruskan pada bab yang ke-49, bab yang memperjelaskan tentang menjalankan hukum-hukum
terhadap manusia menurut lahirnya, yang menurut zahirnya, sedang keadaan hati mereka terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma bab ni dia ada hadis lebih kurang ada 6 potong hadis para jemaah sekalian, masya-Allah. 6 potong hadis. Maka begitulah para jemaah sekalian, waktu isyak pun dah nak masuk, saya cukupkanlah kita punya kuliah pada hari ini, kerana kuliah kita ini adalah anjuran Masjid Al-Abdul Razak, kuliah maghrib. Dari dulu saya mengajar di Masjid Abdul Razak, dari berapa tahun yang dulu para jemaah sekalian, sebelum baca kitab Riyadhus Salihin ni, kita baca hadis 40. Habis hadis 40 kita baca kitab Riyadhus Salihin, dan alhamdulillah kitab Riyadhus Salihin ini juz yang pertama daripada cetakan Pustaka Nasional ni dah pun lebih daripada separuh. Dah pun lebih daripada separuh. Sama-sama kita doa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kekuatan, berikan kita kesihatan, dapat kita terus menimba ilmu, dapat kita terus membaca kitab Riyadhus Salihin sampailah khatam, insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Wa ala man wa aslafuna salih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.